see of Hornets Rusmida. أنتم الآن مع أستاذة رسميدايتي التعليم والدعوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنتعلم اللغة العربية للصف الثالث، صفحة 45 مكسورة 45. الموضوع ملابسي جميلة. ملابسي جميلة، انظر إلى الصورة. نظارة، سماعات، باجو، تاي، كاسوت، كل هذا الملابس. ملابسي جميل. قبل هذا، قبل أن نبدأ دراستنا، هيا نقرأ الدعاء. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. وهيا نراجع الدرس الماضي. نظارة، قميص، ربطة العنق، حزام، بنطلون، حذاء. الملابس للمذكر. ما ثم الملابس للمؤنث؟ خمار، فستان، حذاء، منديل، محفظة، جورب. ننظر إلى الصورة. اليوم إن شاء الله سنتعلم عن اسم الإشارة. اسم الإشارة، tengok jari ni. Okey. Maksudnya nama ataupun kata tunjuk. Kata tunjuk. Bilalah al-Arabiyah. Hadza wa hadhihi. Hadza wa hadhihi. Maknaha ini. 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 Okey, rahim tu. Lil qarib. Okey, kata tunjuk ini untuk yang dekat. Okey, kita tunjuk dekat ya, adik-adik. Summa. Masalan, qamisun. Kita nak tunjuk baju ni, kita gunakan kataan hadha. Qamisun. Hadha qamisun. Kenapa kita guna hadha? Kerana tidak ada tak marbutah. Summa, cermin mata. Nazaratun. Macam mana kita nak tunjuk? Hadhihi. Hadhihi. Nazaratun. Hadhihi nazaratun. Kenapa kita guna hazihi? Ya'anna padanya ada ta marbutah. Okey, semua. Okey. Hayya. Kita berdialog. Hiwar. Jom kita berdialog. Okey. Ma hadha? Ma hadha? Hadha bustanun. Hadha bustanun. Okay, apa ini? Ini dress. Kita guna hadha sebab tidak ada ta marbutah padanya. Okay, semua. Ma hadha? Ma hadha? Hadha qimarun. Hadha qimarun. Kita guna hadha sebab tidak ada ta pada akhir kalimat. Semua. Surah Al-Salisah. Ma hadhihi? Ma hadhihi? Hadhihi rabtatul anuqi. Hadhihi rabtatul anuqi. Kenapa kita guna hadhihi?
Sebab rabatatul anuqi itu ada ta padanya. Okey. Hadihi. Suma. Ma haza. Ma haza. Okey, kita guna haza. Ma haza. Haza hiza'un. Haza hiza'un. Ada ta tak pada hiza'un tu? Tak ada kan? Jadi kita guna haza. Haza hiza'un. Suma. Al-kalimatul akhirah. Okey. Ma hazihi. Ma hazihi. Kita guna hazihi. Okay. Hazihi mihfazatun. Hazihi mihfazatun. Sebab apa kita guna hazihi? Sebab pada mihfazatun itu ada huruf ada huruf ta marbutah. Okey. Khulasah, kesimpulannya. Okey, adik-adik tengok ya. Haza tidak ada ta pada ujungnya. Hazihi bagi perkataan yang ada ta pada ujungnya. Okay, contoh masalah khamisun, fustanun, hizaun. Kullu hadha nastakhdam ataupun kita gunakan perkataan hadha. Ismul isyarah hadha. Hadha khamisun, hadha fustanun, hadha hizaun. Fathumma hadhihi nazaratun rabtatul anuqi mihfazatun. Kullu hadha bi akhirihi ta' marbutah. Okay, sebelum kataan ini, pada akhir kataan itu ada ta' marbutah. Maka kita gunakan dengan hadhihi. Hadhihi nazaratun, hadhihi rabtatul anuqi, wa hazihi mihfazatun. Faham tu, adik-adik? Okey. At-tadribat. Okey, adik-adik tengok muka surat 43, 44 dan 45. Jadi buat dalam buku aktiviti ya, di rumah, insya-Allah. Okey. Penggunaan ismul isyarah hadha wa hazihi. Okey, hadha faqat. مع السلامة إلى اللقاء شكرا على مشاهدكم وانتباهكم Subscribe, like and comment. Terima kasih dan kita jumpa lagi.